Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri tamil lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, muslimin muslimat rahimakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan Islam serta nikmat hidayahnya dapat kita hidup sekali lagi di dalam bulan Ramadan pada tahun ini, dan kita sudah sampai dan kita sudah melepasi satu minggu daripada bulan Ramadan untuk tahun ini. Mudah-mudahan hinggalah kita ke hari ini, sampailah kita ke hari ini, semakin baiklah, semakin bertambah baiklah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin baik juga akhlak kita sesama manusia, dan semakin baiklah juga segala sudut kehidupan kita ini sebagai hamba Allah kepada sekalian alam. Mudah-mudahan Ramadan kita pada tahun ini adalah Ramadan yang terbaik untuk kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Apa yang kita inginkan daripada bulan Ramadan yang sentiasa Allah kurniakan kepada kita sampailah ke hari ini? Apa yang kita inginkan daripada Allah Subhanahu wa taala apabila kita melaksanakan perintahnya, apabila kita berusaha untuk menambah baik ibadah kita? Apa yang kita inginkan para pendengar sekalian? Jadi untuk jawapan soalan tadi, saya kira sesuai untuk kita bawakan pada malam ini seruan Ar-Rahman yang ke-48, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala daripada surah Al-Anfal ayat ke-29. Para pendengar boleh rujuk kepada ayat itu dan tafsirnya. Jadi untuk kali ini kita membacakan seruan Ar-Rahman untuk golongan yang beriman daripada ayat surah Al-Anfal ayat 29, dan ia merupakan seruan Ar-Rahman yang ke-48. Jadi apakah ayatnya? Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'azim. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, nescaya Dia akan memberikan kepada kamu furqan dan akan menghapuskan segala kesalahan kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan Allah mempunyai kurniaan yang besar. Jadi para pendengar sekalian, ayat ini sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menyeru orang-orang beriman, dan di sini Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan kita tawaran yang baik di sisinya. Maknanya Allah menyuruh kita untuk melakukan satu perkara, tapi ganjarannya, pulangannya, Allah berikan pulangan yang berganda-ganda. Jadi sinilah kalau kita lihat apa yang saya bacakan tadi ayatnya dan terjemahannya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang beriman, jika kamu, jika di sini maknanya apa? Dia kalau ikut kepada nahwu, dia adalah bersyarat. Jika kamu buat sesuatu yang aku perintahkan, maka dapatlah kamu apa yang aku sediakan. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita peluang, tawaran yang hebat di sisinya. Apakah dia? Apakah tawaran itu? Apakah keinginan Allah Ta'ala? Iaitu sekiranya
kamu, kita ni lah orang beriman ni insya-Allah bertakwa kepadanya. Dan takwa ini kita telah bincangkan berkali-kali. Cuma saya berikan sedikit sebagai ulang kaji untuk memudahkan faham kita tentang takwa itu. Ialah takwa ni adalah kita melaksanakan perintah Allah yang utama secara konsisten, secara istiqamah. Kita menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala dengan istiqamah juga. Dan kita berusaha untuk memastikan kita menjalankan tanggungjawab dan amanah kita sebagai hamba Allah ni dengan sebaik-baik mungkin. Jadi takwa adalah sesuatu yang diperintahkan kita untuk kita laksanakan, dan kalau kita laksanakan dengan betul ikut apa yang telah Allah tetapkan, maka insya-Allah kita adalah orang yang bertakwa kepadanya. Baiklah, seterusnya Allah katakan tadi, jika kamu bertakwa kepada aku, nescaya Allah akan jadikan furqanan. Di sini apakah maksud furqan? Kalau kita balik kepada pendapat para ahli tafsir, para pendengar sekalian, ada beberapa pendapat yang diberikan tentang maksud furqan di sini. Pertama sekali, furqan di sini bermaksud jalan keluar. Kenapa jalan keluar? Kerana ini adalah pendapat Imam Malik rahimahullah. Bila ditanya tentang apakah maksud furqan di sini, beliau mengatakan furqan di sini adalah makhraja. Makhraja ni maknanya jalan keluar daripada masalah, daripada kesulitan, kesempitan dan sebagainya. Apa dalil Imam Malik? Dalilnya ialah kalau kita merujuk kepada surah At-Talaq, ayat yang biasa kita dengar juga selama ini atau sebelum ini, iaitu Allah firmankan, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha, ayatnya wa may yattaqillah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan jadikan baginya jalan keluar. Jadi Imam Malik mengambil daripada ayat itu untuk memberikan maksud furqan di sini. Jadi kalau kita bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan kita jalan keluar daripada kesulitan yang kita alami dalam kehidupan ini. Ada di antara ulama tafsir mengatakan furqan di sini bermaksud kemenangan, daripada keadaan yang memberikan kita tekanan daripada pihak-pihak musuh, daripada pihak-pihak yang ada sengketa dengan kita, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kita kemenangan kalau kita ada ketakwaan kepadanya. Kemudian ada juga ahli tafsir mengatakan furqan di sini bermaksud cahaya untuk dapat membezakan antara hak dan batil. Ini adalah pendapat yang dipegang oleh ramai para ulama tafsir. Maknanya kalau kita bertakwa kepada Allah dalam kehidupan kita di dunia ini, Allah akan berikan kita cahaya untuk kita dapat kenal apa yang baik daripada yang tidak baik, mana yang hak, mana yang batil. Jadi kita memang perlukan cahaya itu supaya kita tidak tergelincir ke dalam kesesatan. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kita ganjaran pertama, ganjaran pertama daripada hasil takwa itu adalah kita diberikan sama ada jalan keluar daripada kesempitan hidup kita, ataupun kita diberikan kemenangan ke atas orang-orang yang menindas kita. Yang ketiga, kita diberikan cahaya untuk kita dapat memilih antara yang benar dari yang batil. Jadi para ulama kata ketiga-tiga maksud ini tidak ada percanggahan. Boleh sahaja berlaku kepada kita golongan yang bertakwa ini, insya-Allah. Kalau sekiranya kita benar-benar bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan ganjaran yang pertama ini. Allah akan memberikan kita furqan. Kemudian seterusnya, wa yukaffir ankum sayiatikum. Allah akan yukaffir. Para pendengar sekalian, yukaffir di sini kalau kita lihat kepada terjemahan dan maksud umum yang selalu dibicarakan oleh para ahli tafsir, dia bermaksud menghapuskan kesalahan-kesalahan kita.
Tapi ada juga pandangan yang lain yang mengatakan bahawa yukaffir di sini, kaffara yukaffiru, bermaksud menutup. Ya, kita ni bila buat apa sahaja kesilapan ke atau kesalahan ke, segala perkara itu yang kita lakukan akan dicatat oleh para malaikat. Ya, kalau yang baik akan dicatat oleh malaikat belah kanan kita ini, ya, malaikat raqib. Kalau kejahatan yang kita buat atau kesalahan yang kita buat akan dicatat oleh malaikat atid. Jadi segala apa yang kita tuturkan, kita yang lakukan, ya, secara zahir, maka malaikat akan mencatat. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu dalam ayat ini, apa saja yang telah berlaku daripada kita ini, maka Allah boleh menutup, ya, kesalahan itu dan menghapuskan daripada dikenakan tindakan ataupun dipertanggungjawabkan atas tindakan yang kita lakukan itu. Jadi ini adalah ganjaran kedua. Yang pertama tadi Allah kata siapa yang bertakwa kepadanya Allah akan berikan furqan. Yang kedua Allah akan menutup dan menghapuskan kesalahan yang kita lakukan. Yang ketiga, wa yaghfir lakum, dan Allah mengampunkan dosa-dosa kamu. Jadi di sini ada di antara ahli tafsir mengatakan, apa beza yukaffir sayiat dengan yaghfir dzunub? Ada di antara ahli tafsir mengatakan yukaffir sayiat ini adalah dosa-dosa kecil. Ya. Kalau dosa-dosa besar itulah yang dimaksudkan dalam ayat yang setelah itu, iaitu wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah mengampunkan dosa-dosa kamu yang besar-besar. Jadi apa syaratnya? Syaratnya ialah hendaklah kita sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan berusaha dengan gigih menjauhi daripada larangan-larangan dan tegahan-tegahannya, baik yang berbentuk dosa kecil atau dosa besar. Jadi Allah jamin dalam ayat ini, dan para pendengar sekalian, bila Allah memberikan tawaran, dia adalah tawaran yang pasti jadi. Ya, dia mesti jadi. Dia bukan mungkin boleh jadi. Tak. Kalau Allah dah tawarkan kepada kita dan kita buat sesuatu ikut apa yang Allah perintahkan, maka ganjarannya akan datang secara pasti. Jadi Allah sebutkan sini tadi, Allah akan berikan kita furqan pertama, kedua Allah akan menutup keaiban atau kesalahan yang kita lakukan, dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita yang besar kalau ada. Ya. Jadi kita lihat ini 3 perkara yang Allah berikan kepada orang yang bertakwa kepadanya. Dan yang terakhir, ayat ini diakhiri dengan wallahu dzul fadlil azim. Bagi Allah itu, Allah mempunyai kelebihan yang besar. Di sini adalah bonus yang Allah sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Tapi apakah bentuk bonus itu? Wallahu a'lam. Sebab Allah sebutkan di sini wallahu dzul fadlil azim. Allah mempunyai kelebihan yang begitu besar, begitu menakjubkan, begitu agung. Jadi tak tahulah berapa besar. Cuma itu dikira sebagai bonus. Ya, dirahsiakan apakah kelebihan itu. Tapi pasti kalau kita ada sifat ataupun ciri-ciri yang Allah telah tetapkan dalam ayat ini tadi, iaitu bertakwa kepada Allah, kita akan dapat kelebihan itu. Baiklah para pendengar sekalian, kita nak tambah sedikit tentang isu berkaitan dengan kesalahan dan kesilapan yang kita lakukan sebagai hamba Allah. Ya. Bagaimanakah, ya, persoalan yang timbul, apakah cara-cara yang boleh kita lakukan untuk kita ni diberikan, ya, keselamatan oleh Allah Ta'ala daripada kita dikenakan, ya, dipertanggungjawabkan dengan kesalahan yang kita lakukan di dunia ini. Bagaimana kita boleh tebus dan boleh kita hapuskan kesalahan itu. Jadi para ulama menjelaskan banyak perkara yang boleh kita lakukan sebenarnya. Cuma saya tertarik dengan apa yang disebutkan oleh Syekh Abdul Hayy, salah seorang tokoh ulama tafsir di Sudan. Beliau mengatakan ada 10 perkara yang boleh kita lihat
sudut di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ataupun menutup dan menghapuskan dosa kita. Jadi beliau memberikan 10. Katanya 3 adalah datang daripada diri kita sendiri, 3 datang daripada orang lain, dan 4 datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apakah dia? Pertama sekali yang perlu kita lakukan ialah daripada diri kita sendiri. Sebab kita yang buat kesalahan dan kesilapan kan, kita kena bertanggungjawab atas kelakuan kita. Jadi apa yang harus kita lakukan? Pertama sekali, kalau kita sedar kita telah melakukan kesilapan, cepat-cepatlah kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengucapkan astagfirullah, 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 dan seterusnya. Yang kedua, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa beza istighfar dan taubat para pendengar sekalian? Istighfar ni lebih kepada kita menyebut, secara lisan kita minta keampunan Allah Taala. Ya Allah, ampunkanlah aku ya Allah, maafkanlah aku ya Allah, secara lisan. Taubat ini ialah sesuatu yang kita mengaku kita melakukan perkara itu dan kita berazam untuk tak nak kembali kepada apa yang kita telah lakukan. Maknanya dia ada sedikit penekanan kesungguhan kita untuk kita tidak melakukan lagi kesilapan itu atau kesalahan itu. Kemudian seterusnya, kita juga harus kita perlu melakukan kebaikan-kebaikan lain untuk kita tebus kesalahan yang kita lakukan. Saya bila cakap tentang nokta yang ketiga ini, saya teringat kepada kisah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu waktu peristiwa perjanjian Hudaibiyah, beliau, apabila kita nak pendekkan cerita, bila Nabi SAW bersetuju dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh pihak Quraisy dalam perjanjian itu, maka Sayyidina Umar rasa marah dan bengang. Kenapa kita sebagai umat Islam ni kena tunduk dan patuh dengan kehendak orang Quraisy? Ini adalah perjanjian yang berat sebelah. Jadi kerana dia tak puas hati, dia jumpa Nabi SAW. Jumpa Nabi SAW dan minta penjelasan. Jadi Nabi beritahu kepada Umar bahawa ini adalah apa yang telah Allah perintahkan dia untuk dilakukan. Maka Nabi SAW perlu lakukan sebagai Rasulullah. Jadi Umar bin Khattab rasa tak puas hati lagi, maka dia jumpa pada Abu Bakar Siddiq pula. Dan dia bertanya perkara yang sama kepada Abu Bakar, bukankah kita ni umat Islam telah kuat sekarang ini yang kita boleh sahaja kalau nak serang orang-orang Quraisy di Mekah, kita boleh serang. Jadi Abu Bakar memberi jawapan yang tegas, mengatakan bahawa Nabi SAW itu adalah Rasulullah. Jadi pastilah apa yang Nabi lakukan itu sesuatu yang telah Allah perintahkan dan ada hikmah dia. Jadi Umar diam. Seterusnya, apabila pulang ke perjalanan pulang ke Madinah, bila diturunkan ayat dalam surah Al-Fatah, ayat pertama itu, inna fatahna laka fatham mubina, maka Nabi SAW membacakan ayat itu, beritahu kepada para sahabat, dan Umar dengar. Ayat itu diturunkan sebagai petanda bahawa janji Allah tu pasti akan berlaku, umat Islam akan berjaya dengan gemilangnya nanti. Jadi Umar rasa bersalah. Bersalah kenapa? Dia rasa bersalah seperti dia mendesak Nabi SAW, seolah-olah dia mendesak Nabi SAW untuk review balik perjanjian dengan Quraisy. Jangan terlalu ikutkanlah. Dia rasa bersalah. Kat situ rasa bersalah, maka dia kata dalam riwayat yang disebutkan oleh ahli-ahli sejarah, dia dengan nak menebus kesalahan apa yang telah dirasakan dalam hati dia itu, dia melakukan banyak kebaikan, seperti bersedekah, seperti memberi infak yang banyak dan sebagainya. Kerana dia rasa dia perlu menebus kesalahan dia, tidak rasa keyakinan ataupun bukan tak yakin, tapi dia rasa sesuatu yang berat sebelah yang patut kita lawan perjanjian itu. Jadi kita lihat ini Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang mana beliau sebenarnya Nabi taklah marah dia pun. Nabi tak kata kau ni bersalah, berdosa ke apa, tapi ialah sifat orang beriman ni kan, dia rasa dia telah melakukan kesilapan, maka dia
berusaha untuk menebusnya, masya-Allah. Jadi para pendengar sekalian, ini adalah bagi diri kita. Ya, secara peribadi kita perlu melakukan perkara-perkara yang saya sebutkan tadi, iaitu beristighfar kepada Allah, bertaubat kepadanya, dan kita melakukan kebaikan-kebaikan yang berterusan. Ya. Baiklah, daripada pihak lain pula, bagaimana kita dapat dihapuskan dosa kita ataupun ditutup keaiban dan kesalahan kita, iaitu doa yang dipanjatkan oleh saudara-saudara kita. Contohnya lah kan, bila ada orang-orang Islam lain mendoakan untuk kesejahteraan umat Islam yang lain, maka doa itu pun akan terkena kepada kita semua. Kan? Seperti mana doa yang biasa kita dengar, Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin wal muslimat, contohnya kan. Jadi bila seseorang Muslim mendoakan untuk orang lain, maka doa itu pun boleh terkena, boleh diberikan kepada kita juga. Baiklah, seterusnya, pemberian yang diberikan oleh saudara kita dari sudut contohnya, kalau ialah misal saja, contohnya kalau ada orang yang melakukan wakaf ataupun infak atas nama kita, ya, ataupun orang melakukan haji atau umrah untuk kita misalnya, maka itu dikira sebagai hadiah lah, ya, untuk diberikan, ya, kepada kita, sama ada kita tahu atau tidak, ya. Maka pemberian itu, hadiah itu adalah bertujuan untuk memberikan kelebihan dan juga ialah menutupi dan menghapuskan dosa-dosa kita, dibenarkan. Ya, mungkin inilah sebagai contoh apa yang dilakukan oleh masyarakat kita, dan bukan setakat masyarakat kita, para pendengar sekalian, ada juga di kalangan ulama-ulama Islam di tanah Arab, ya, mengharuskan, dan kita pun tahu perkara ini di kalangan para alim ulama kita. Majoriti alim ulama kita mengatakan bila seseorang itu meninggal dunia dan kita nak bersedekah, ya, pahala bacaan Al-Quran kita untuk disampaikan kepada kita yang telah meninggal ni, adakah sampai tak pahala itu? Jadi jumhur ulama kata insya-Allah sampai. Boleh dilakukan begitu. Cuma Imam Syafi'i sajalah yang tidak bersetuju. Imam Syafi'i kata tidak sampai pahala, ya, bacaan Al-Quran yang diniatkan untuk orang yang telah meninggal dunia. Jadi di sini kita lihat, ya, pemberian hadiah berbentuk begitu adalah diharuskan, ya, dan memang boleh dijadikan sebagai punca untuk kita ni diampunkan dosa dan ditutup keaiban-keaiban kita lah. Okay, kemudian syafaat. Ya, syafaat ni ialah kira kita dapat bantuan daripada saudara-saudara kita untuk dimaafkan dosa kita, diringankan kesusahan kita. Jadi contohnya sahabat yang baik di dunia ini, ya, akan dapat memberi syafaat nanti di akhirat kelak. Okey, sama-sama untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala misalnya. Ada juga hadis yang menyebutkan tentang syafaat anak-anak yang menghafal Al-Quran misalnya, untuk kedua ibu ayahnya misalnya. Jadi ini adalah di antara perkara yang datang daripada orang lain untuk memberi kita kesejahteraan lah, keselamatan, ditutupi keaiban kita dan diampunkan dosa-dosa kita. Okey, kemudian yang empat perkara daripada Allah Taala pula adalah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita ujian, cobaan dalam hidup ini. So bila Allah menguji kita, maknanya Allah nak, saya dah sebutkan di dalam sesi yang lepas-lepas ni, bahawa bila kita diuji dalam musibah yang melanda kita sekarang, seperti contohnya sekarang COVID-19 ni, musibah itu dikira sebagai nak menghapuskan dosa kita dan nak menutup keaiban-keaiban yang pernah kita buat selama ini. Begitu. Kemudian begitu juga disebutkan, dikatakan bila kita dalam keadaan sakratul maut, bila kita nak meninggal, ada sakratul maut, ya. Contohnya Nabi SAW sendiri bila menghadapi sakratul maut, Nabi kata kesakitannya itu kesakitan yang amat besar. Jadi dia bukan perkara yang
yang kecil, dan inilah kita minta kepada Allah Ta'ala supaya Allah ringankanlah ya, dalam kita menghadapi sakratul maut. Jadi dalam keadaan begitu pun Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita penghapusan dosa dan menutupi keaiban kita. Kemudian apa sahaja yang berlaku di dalam perjalanan kita untuk menuju ke syurga Allah Ta'ala, ya, bermula pada alam barzakh sampailah ke syurga nanti, ada banyak kan, banyak orang kata apa, liku-likunya lah ya, dalam alam barzakh tu sendiri. Kemudian nanti dibangkitkan, dihimpunkan, perjalanan pun lama, panjang, dalam keadaan kita ya tak tahu macam mana keadaan kita di sana nanti. Jadi itu semua adalah ketetapan Allah Ta'ala, dan kalau ada kesulitan yang berlaku, dan memang sulit pun, itu pun dikira sebagai kafarah ya, kafarah iaitu mengampunkan dosa kita dan juga melenyapkan atau menutupkan keaiban-keaiban yang kita lakukan di dunia ini. Jadi kita lihat juga dalam hadis yang lain ya para pendengar sekalian, Nabi SAW pernah sabdakan bahawa syurga Allah ni adalah perkara yang mahal. Kan, nama syurga Allah Ta'ala ni dia adalah perkara yang ataupun ialah bahan ataupun perkara yang Allah Ta'ala ciptakan dan nilainya mahal. Jadi ada di antara ulama kata nama syurga Allah Ta'ala ini perlu kepada pertahanan kuat daripada diri kita ini. Hidup ini kena sabar banyak, kena bertahan, ya, kena berbaik sangka dengan Allah Ta'ala ya, dan kena lakukan usaha secara berterusan dan sebagainya. Jadi ini adalah di antara perkara yang dikaitkan dengan syurga itu mahal. Jadi kita kena bayar dengan bayaran yang kira lumayan jugalah. Cuma bukanlah bermaksud kita kena berusaha payah. Cuma Nabi SAW pernah sabdakan dalam hadis yang lain, Nabi kata setiap kita ni diberikan kemudahan mengikut apa yang kita telah Allah ciptakan ya. Allah ciptakan kita ikut pada kadar kita, maka memang masing-masing kita ni ada kita punya kelebihan dan kita punya sudut kemampuan kita yang tertentu, maka insya-Allah dipermudahkan kita untuk masuk ke syurga Allah Ta'ala. Yang cuma itulah dengan syarat kita ikut perintah Allah yang utamalah. Kita selesaikan dahulu perkara utama dalam tanggungjawab kita, insya-Allah Allah akan ya, jamin kejayaan di akhirat nanti insya-Allah. Jadi balik kepada apa nama tadi ni, 10 perkara yang disebutkan tadi. Akhir sekali ialah rahmat Allah Ta'ala. Rahmat Allah ni lah yang paling besar dan paling tidak kira begitu bernilai ya, begitu tinggi nilainya, yang mana Nabi SAW sabdakan semua manusia ni tidak akan masuk ke syurga Allah Ta'ala ya. Jadi ada sahabat dengar, walaupun kau ya Rasulullah, Nabi kata ya, walaupun aku ni sebenarnya tak layak masuk syurga Allah Ta'ala melainkan dengan rahmatnya. Jadi para pendengar sekalian, rahmat Allah inilah yang kita nak capai ya. Rahmat Allah ni kita capai dengan kita berbakti ya, dan kita mentaati perintah Allah Ta'ala, dan kita laksanakan tanggungjawab kita secara konsisten dan berbaik sangka kita sentiasa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini semua membantu kita untuk mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi inilah dia yang disebutkan oleh Syekh Dr. Abdul Hayy daripada di antara ahli tafsir di Sudan. Beliau mengatakan ini. Jadi kita bolehlah berusaha dalam Ramadan ini untuk kita dapatkan ya kafarah di sisi Allah Ta'ala itu ialah dengan melaksanakan perkara-perkara yang baik dan kita menjauhi perkara-perkara yang Allah tidak terima dan Allah tak redha. Di akhir sekali tadi Allah mempunyai kelebihan yang besar di sisinya. Jadi kelebihan yang besar ini ada juga di antara ahli tafsir mengatakan dia bukanlah sahaja bermaksud urusan-urusan di akhirat untuk Allah berikan ya, tapi sebenarnya di dunia ini lagi Allah dah mula berikan kepada orang yang bertakwa kelebihan yang luar biasa. Jadi kita lihat ada situasi kita hidup kat dunia ini, ada kalanya mungkin kita pernah alami situasi secara tak perasan kita ni, secara tak kita duga, kita dapat satu kejutan yang menakjubkan, yang menggembirakan kita. Kan? Jadi itu di antara yang berita gembira yang Allah beri pada kita lah, alhamdulillah. Jadi apa pun
kita kena sentiasa balik kepada ketakwaan kepada Allah. Ya, takwa ini adalah perkara yang penting dalam hidup kita. Ya, jadi kita buat puasa ni pun kan, Allah kata apa? Kenapa kita berpuasa? La'allakum tattaqun. So kita berpuasa dalam Ramadan untuk kita bertakwa, supaya kita bertakwa kepada Allah. Jadi Allah nakkan kepada kita kebaikan. Subhanallah. Jadi Allah ni adalah Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, dan Allah telah beri kita tawaran yang hebat. Ya, kita nak diampunkan dosa kita. Ya, kita nak kita ni diberikan kelebihan yang besar. Kita nak kita selamat di dunia dan akhirat. Allah kata bertakwalah kepadanya. Jadi sebagai rumusan para pendengar sekalian, takwa itu apa? Penting ni. Setiap kali kita selalu dengar ustaz-ustaz cakap takwa tu. Takwa tu apa? Jadi takwa ni adalah sesuatu yang kita lakukan ketaatan kepada Allah, ya, dengan melaksanakan perintah-perintahnya yang utama, perkara-perkara yang berkaitan dengan rukun kita, perkara yang wajib dalam hidup kita, seperti solat 5 waktu, puasa Ramadan, zakat dan haji. Kemudian seterusnya kita juga berusaha menjauhi daripada larangan-larangannya, dan kita istiqamah dalam kedua perkara itu. Jadi insya-Allah dengan itu kita diberikan jaminan tadi. Allah berikan kita furqan, Allah berikan kita kafarah daripada dosa-dosa kita, dan Allah ampunkan dosa-dosa yang berat yang kalau berlaku daripada kita. Dan akhir sekali Allah berikan kita bonus, kelebihan yang ada banyak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan kita menjadilah kita ni tergolong dalam golongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. So, cukup untuk kali ini. Insya-Allah kita bertemu lagi untuk kita kupas seruan Ar-Rahman yang ke-49 nanti, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anni. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.